Lelaki bergelar Datuk dihadapkan ke Mahkamah Majistret hari ini atas dua tuduhan menipu dengan menyamar pegawai kanan polis yang boleh menyelesaikan hutang Along awal bulan ini. Bagaimanapun, tertuduh Azra'i Jamaluddin, 44 tahun, mengaku tidak bersalah sebaik kertas tuduhan dibacakan di hadapan Majistret Nur Syahira Abdul Salim. Mengikut kertas tuduhan, tertuduh didapati menipu Azra'i Syashidran dengan memperdaya untuk menyerahkan wang tunai RM10,000 bagi penyelesaian hutang Along di kafe di Tropicana Avenue pada 4.18 petang 5 Oktober lalu. Bagi tuduhan kedua, dia didapati menipu individu sama dengan memperdayanya untuk menyerahkan wang tunai RM50,000 bagi penyelesaian hutang Along di sebuah hotel pada 2 petang 9 Oktober lalu. Tuan! Tuan!